Nama saya Ahmad Zai bin Ahmad Kamil. Saya daripada satu opsi. Saya nak tulis daripada muka bumi. Ambil plastisin, letak di atas dakaran tadi. Lepas tu, lebelkan di tempatnya. Rawat kat sini. Tasik kat sini. Bukit dekat sini. Kolam dekat sini. Sungai dekat sini. Pantai dekat sini. Gunung dekat sini. Model muka bumi saya. Terima kasih, bye.